selamat kembali. Ini saya rasa segmen yang selalu orang nanti-nantikan. InsyaAllah kita dekatkan anda bersama dengan para asatizah kita secara direct. Jangan lupa hubungan kami di talian 03-2276-0144. Kita secara langsung bawakan pada anda para asatizah untuk mendidik kita membaca Al-Quran dengan baik. Untungnya kakak-kakak, anti-anti yang kat studio hari ini, saya nak kenalkan bersama kita pastinya pembimbing kita Ustazah Siti Aisyah Ba'in, guru Quran profesional Kaedah Adzan yang katanya orang kata Kak Farah dah semput dah ni, Kak Farah 9 bulan dah Kak Farah. Tapi Ustaz Allah, sama kasih datang Allah juga. Ni orang kata jihad fisabilillah. Berapa hari lagi Ustaz Allah? Hujung minggu ni dah. Hujung minggu ni ya si kata Tisa darah terakhir Ustaz Allah. Dah 9 bulan baby nak keluar. Betul, alhamdulillah. Dan bersama kami di studio ialah Ustazah pula. Anti-anti perempuan. Umi Kalsum binti Ahmad Ahlan. Puan Insyah bin Kardiman, dan seterusnya Puan Suhaidah binti Muhammad Amin. Ni semua kawan-kawan Ustazah, Ustazah apa? Uzayyanah ni. Tapi hari ini kita jadi geng Ustazah Siti Aisyah. InsyaAllah. So Ustazah hari ini kita nak apa ni, mengaji InsyaAllah ayat surah Sajadah. Ayat 45 kan Ustazah? Betul. Okey, silakan Ustazah. Boleh. Okay, InsyaAllah. Okey, bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sedang menonton, selamat pagi. Saya doakan moga-moga hari ini dipermudahkan urusan insyaAllah. Okey, kita mulakan dulu dengan bacaan Al-Quran. Surah Sajadah ayat 24 kan, dan 25 insyaAllah. Bismillah. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi'amrina lamma sabaru wa kanu bi'ayatina yuqinun. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Senang je kan? Senang. Bunyi je senang. Masya-Allah. Senang, bukan saja senang. Senang pula tu semua dengar. Masya-Allah. Alhamdulillah. Masya-Allah. Okey, kalau kita boleh teruskan kat mana, masya-Allah. Okey, kalau kita tengok tuan-puan dalam ayat surah Sajadah ni, ayat 24 25, kalau dalam Quran yang saya pegang ni dia ada color-color sikit. Kalau kita tengok pada mim bersabdu, nun bersabdu. Sebelum-sebelum ni kalau kita tengok kelas kita pun banyak yang kita nampak je mim dengan nun bersabdu dalam Quran, dengung je dua harakat. Contoh, aim. Itu satu. Okey. Bi amrina lam aim. Tu dia. Dia tak boleh, kadang-kadang masalah orang dengung ni dia tak cukup. Aimatain. Cepat sangat. Lorat nak gimana? Okey, dengung dua harakat. Satu lagi kalau kita tengok tanwin bertemu dengan huruf ya. Kat situ dia pun hukumnya idghamah al-ghunnah, tapi cara bacanya pun kena dengung dua harakat. Satu lagi pun nun bersabdu tadi kan, nun bersabdu ayat yang ke-25, inna rabbaka hu inna. Dia kalau lama sangat pun tak boleh juga. In nampak sedap tu. Risau. Dia over sangat. Tak naklah. Okey, dan yang lain tu kalau kita tengok dalam ayat hari ni sebenarnya banyak apa kategori mad asli dua harakat. So keseragaman itulah kita nak tengok je lagi, takut. Kadang-kadang ada contoh kalau dia tak cukup seragam tu, contoh bunyi dia kalau kita tengok ayat yang terakhir 24, sepatutnya dia akan bunyi wa kanu bi ayatina yu. Tu semua dua harakat. Tapi kalau tak seragam dia akan jadi
wa kanu bi ayati nampak dia lain bunyi tu tuan-tuan insyaallah. So kejap lagi siapa yang nak pun kata tinggal nak call ataupun nak dengarkan bacaan, bertenang baca slow-slow kan, orang kata lengkapkan segala hukum-hukum tajwid yang ada dalam bacaan kita hari ini insyaallah. Okey, alhamdulillah. Ha, okey, jelas insyaallah. Insyaallah kan. Ustaz sama dah bagi tips dah untuk ayat-ayat ni, tang mana orang kadang-kadang terkucil. Betul lah tu. Supaya kita elak kekucilan tu. Betul, kan. Betul, ya Allah. Jadi mungkin kita boleh jemput auntie-auntie kita. Hari ni siapa untuk baca yang akan memulakan kita. Masya Allah. Maaf, suara dah. Okay, siapa yang sudi dulu? Kan nafas. Boleh juga. Mama Kasum nak start dulu ke? Okay, cubalah. Okay, Allah. Boleh. Masya Allah. Suara. Boleh. Kalau tak cukup panjang, berhenti. Boleh berhenti wakaf. Masya Allah, betul. Tarik nafas. Nafas tak cukup. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waja'alna mim subhanallah. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Yawmal qiyamati fi ma kanu fihi yakhtalifun. Masya Allah. Sadaqallahul'azim. Masya Allah. Dia package nervous tu sebenarnya Kak Farah. Okay, apa pun tahniah bacaan yang saya kira permulaan untuk pagi ni kan. So kalau tengok tadi pada lafaz basmalah tu sendiri, bismillah tu, dia biasanya masyarakat kita ni kalau had bari bawah dia nak cenderung ke serong. Bismillahirrahmanirrahim. Perasan eh? Masya Allah. Dia sepatutnya kena ni tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ayat pagi ni nampak macam tak banyak bari bawah. Kan, tapi dekat basmalah tadi terserlah gitu kan. Okey je, Masya Allah. Kalau kita tengok tadi mungkin ada isu nafas sikit. Nafas ni memang dia kadang-kadang mungkin dia perlu pada latihan kan, dan cara tarik nafas sebelum nak baca tu pengawalan lah. Pada saya kan, sebelum kita nak baca, tarik nafas dulu, duduk tenang-tenang. Nervous tu kena handle dengan baik. Lepas tu nak kata cepatkan bacaan tu, jangan sampai tertukar huruf, tertukar baris lah. Contoh kalau kita nak cepat kan. Kita tarik dulu nampak. Dia tarik dulu. Inna rabbaka huwa yafsilu bayi. Dia macam cepat sikit. Dia tak boleh lah. Inna rabbaka. Sebab kalau tengok dalam segi apa tempoh bacaan ataupun kita panggil tahap kelajuan lah, maratib dia. Ada je orang baca tahkik. Itu tahkik ni slow lah. Inna rabb. Okey je, tak salah. Cuma takut nafas. Tak rock tu. Tak sampai. Kan, tapi apa pun, insyaAllah okey je. Kan, bacaan yang baik. Masya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah untuk peserta pertama pagi ni. Kadang-kadang ni bila masuk TV tu, nafas yang betul, panjang pun jadi pendek. Kan? Baik. Kita sebenarnya ada satu lagi panggilan. Okay. Kita nak minta izin dan kita nak bagi peluang sebanyak yang mungkin, seramai yang mungkin. Kita bersama dengan Puan Maimunah Cik Ali daripada Tanah Merah Kelantan. Assalamualaikum, Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum semua. Selamat pagi. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Masya Allah. Silakan Ustazah. Boleh sila. Oh, Puan Maimunah. Assalamualaikum Ustazah. Maaf. Masya-Allah. Waalaikumsalam. Silakan Puan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ
بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. Masya-Allah. Subhanallahul azim. Masya-Allah. Alhamdulillah. Kan Hajah Maimunah daripada Tanah Merah Kelantan. Masya-Allah, tahniah bacaan yang baik. Okey. Kalau kita boleh belajar sama-sama tuan-tuan, kita dengar bacaan tadi, saya suka tu apa? Saya suka dia ada bunyi Arab-Arab sikit. Nah, contoh dia baca waja'alna minhum a'immatai. Dia buka a'immatai. Menyentak-nyentak bacaan tak. Dia baca smooth je. Kan cuma kalau tadi kita tengok ada dua tempat. Cuma yang tu dari segi sifat huruf je lah. Pada huruf sad, dia ada sofi dia tuan-tuan. Dia ada sofi tu maksudnya berdesi. Kalau kita baca bi amrina lamma, dia kena ada tu bunyi tu. Dia tak boleh lamma fa je. Dia kena sabaru, kena ada sabaru gitu. Satu dan last kali tadi mungkin sebab nafas dah tak sampai tadi kan, orang kata pada bunyi huruf kha tu dia tak ada bunyi. Orang kata tak menggelegak tu lah kan. Sepatutnya fima kanu fihi yakh. Kena ada tu. Fihi yakh talifun. Kena ada bunyikan si setiap sifat-sifat huruf tu lah. Tapi apa pun, Masya Allah, bacaan yang sangat baik. Tahniah. Alhamdulillah. Masya Allah. Aku manggil pertama ya. Terima kasih kita ucapkan pada Puan Maimunah. Tapi memang sedap bacaan Puan Maimunah. Kan? Sedap. Makhraj semua cantik. Betul. Baik. Seterusnya kita ada satu lagi panggilan. Okay. Puan Raudah Talib yang merupakan pemanggil setia kita daripada Kuantan Pahang. Silakan Puan. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya-Allah. Silakan Puan. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waj'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina. وكانوا بآياتنا يوقنون إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Masya-Allah. Masya-Allah, sedekah Allah. Alhamdulillah, pemanggil setia eh. Wakil Pahang kita tuan-tuan, masya-Allah. Okey, kalau tengok tadi ralik saya dengar. Nak kata cari salah tu tak adalah, dia macam tadi tu orang kata smooth lah, cantik kan. Dari segi kita tengok tadi apa? Kadar dengung-dengung, lepas tu saya tunggu juga sifat huruf sad kha semua comel. Kan kita tengok seragamnya panjang pendek yang kadar dua harakat tu pun cantik juga. Kan cuma mungkin saya boleh tekankan dekat sini yang akhir-akhir pada perkataan yang yuqinun dengan yakhtalifun. Untuk tuan-tuan puan, pada akhir huruf-huruf itu, apa perkataan itu ada huruf nun. Perasan tak? Yuqinun. Huruf nun ni dia ada dia punya salah satu sifat berlawanan, kita panggil tawassut. Tawassut ni dia maksudnya tak apa orang kata tak dia mengalir je suara tu. Contoh kalau kita baca ramai orang wa kanu bi ayatina yuqinun. Moncong je. Dia kena balik. Yuqinun. Tarik balik nun tu. Kalau kita tanya-tanya juga, kenapa macam tu? Dia sebab persoalan dia dekat mana keluarnya huruf nun. Nun ni dia kalau tengok kita sebut an. Ke kita sebut nun tu? Nun. Tak juga. Dia kena an. Bila kita matikan huruf tu, kita akan nampak tempat keluar dia dekat mana lah. So sama juga. Dia tak boleh. Fima kanu fihi yakhtalifun. Tak, telefon. Gitu dia ada bunyi sikit. Sebab tu kadang-kadang ada orang baca yakhtalifun.
dia macam terstuck. Tak boleh, dia kena tarik. Yakhtalifun. Ha, jangan lama sangat fun. Risau juga. Ha, takut jadi dengung pula. Okay, tapi apa pun Masya Allah bacaan Rawdah tadi sangat baik. Terbaik. Masya Allah. Alhamdulillah. Tahniah Puan Rawdah. Okay, sekarang ada satu lagi di talian. Puan Mariam Ghalib daripada Putrajaya. Assalamualaikum Puan. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi. Ahlan wa sahlan Puan. InsyaAllah. Silakan. بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ Masya-Allah. Okey, alhamdulillah. Masya-Allah. Apa nama tadi? Puan Mariam. Puan Mariam, masya-Allah. Tahniah. Okey. So kalau kita tengok yang kita boleh belajar kan. Saya kan saya cakap betul-betul. Risau juga takut kata ustaz cakap salahlah tu. Bukan kita nak belajar tuan-tuan. Kalau kita tengok tadi kan dari segi kesalahan yang jali yang nampak sangat tak ada pun. Maksudnya tertukar huruf ke, apa lagi tertambah baris ke, tertukar tertambah perkataan ke, tak ada, semua okey. Cuma kalau perasan tadi pada huruf-huruf yang mati. Ha, pada huruf yang mati tu cenderung sangat bunyi dia tu. Dia kita tertambah bunyi. Contoh. Waja'alna. Dia macam waja'alna. Cuma tak kuatlah waja'alna. Taklah kuat. Cuma tadi dia ada. Macam kalau-kalau. Ah, dia macam nak terlantun pula. Kita dalam bahasa tajwid kita panggil dia tawallud. Dia macam tambahan bunyi. Waja'al. Dia kena waja'alna. Dia tak boleh waja'alna minhum a'immatan yahdu. Dia ada yah. Haa, benda-benda gitulah. Sebab tadi saya tengok juga semua, tunggu juga ayat yang ke-25 tu, adakah begitu juga? Ha, nampak gayanya begitu. So, mungkin kadang-kadang benda tu tak semua orang perasan. Dia memang kena guru yang bantu untuk terangkan. Lepas tu kadang-kadang kalau guru dah terang pun, dia tak nampak juga. Tapi cara ni kena latih sampai satu masa, tuan-tuan akan nampak, alah, ada macam tertambah pula bunyi. Sebab tu huruf yang mati ni kena jaga dia molek. Takut dia terlantun pada bukan huruf dia. Kalau kol-kolah, yelah terlantun kan? Ha, tapi huruf yang bukan kol-kolah, tak bolehlah kita lantunkan dia. Apa pun, macam biasa juga kan, tahniah dan bacaan yang baik juga. Alhamdulillah. Masya Allah. Ustazah, sebenarnya kan, ini satu segmen kat okay. Assalamualaikum yang memang mendapat feedback yang sangat baik. Masya sebab Allah. Ramai mendambakan, apa kata, titipan tips. Titipan tips daripada para asatizah yang betul-betul pakar dalam bidang ini. InsyaAllah para penonton, kita ada dua lagi blok berbaki. Anti-anti kita kat sini pun tak habis baca lagi kan. InsyaAllah kita akan sambung sekembangnya kita nanti. InsyaAllah. Baik para penonton, hubungi kami di talian 03-227-60144. 03-227-60144. Biar bukan saja hidup kita berpandukan Al-Quran, tapi kita baca Al-Quran dengan tajwid dan makhraj yang betul. InsyaAllah biar anak-anak dengar pun seronok nak belajar macam kita. InsyaAllah. Dan insyaAllah kita di studio bersama dengan Ustaz Siti Aisyah Ma'in dan anti-anti kita yang MasyaAllah hebat-hebat belaka. Sekarang ni nak minta izin Ustaz. Kita nak pergi dengan Puan Su pula. Okey. Boleh ke Puan? Boleh, insyaAllah. InsyaAllah. Ni semua ni best friend Ustazah. Apa Ustazah? Muzayana. MasyaAllah. Silakan. Puan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ إِنَّ رَبَّ
رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Masya-Allah. Lepas dah lega dah. Masya-Allah. Okey, alhamdulillah macam yang baik. Alah. Semangat tuan-tuan yang untuk mengantung kat rumah lah tadi berlatih ke main lagi kat studio ni. Eloklah baca macam tu masya-Allah. Okey, kalau kita tengok tadi kan pada ayat 24 tadi. Ha, kalau kita tengok tadi satu je. Yang lain tu comel dah. Okey bukan ayat 25. Kita tengok pada perkataan yafsilu. Tadi mungkin kat situ dia huwayas. Dia kena tengok molek tu. Huruf fa pun dia ada sifat hamas dia, angin dia. Huwayafsilu bai. Boleh tengok kat skrin kan kalau mungkin tak ada Quran dekat tangan. Okey. Inna rabbaka huwayafsilu bai. Dia tak boleh inna rabbaka huwayas. Takut tertukar. Tadi macam nak bunyi sod. Dia mungkin semangat sangat kot. Terus sangat nak bunyi sod tu. Sedangkan kena huwayafsilu bainahum. Contohlah. Yang lain saya nampak awal tadi comel cukup dengung. A'immatai lam in. Comel dah tadi tu. Suka saya dengar seragam tu tuan-tuan. Sebab ayat ni pun dia tak ada terlalu banyak hukum-hukum tajwid. Tapi yang simple-simple easy itulah yang kadang-kadang ramai orang masih lagi terlepas pandang. Apa pun mantap. Masya Allah. Nak try balik ke kat situ? Yang Ustazah tegur tu. Boleh nak cuba semua. Boleh? Okey silakan. Masya Allah. Okey cuba. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum. Sekali lagi. Tak puas pada dengar ni. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum. Okey. Yawmal qiyamah. Okey, cuba yafsilu bain. Cuba yaf tu je. Yafsilu. Kalau yafsilu. Yafsilu. Okey, cantiklah tu kan. Sebab dia huruf fa ni pun dia perlukan angin dia. Risau tu. Kadang-kadang ada kata tak ada gigi macam ni Ustazah. Cubalah mana yang mampu kan. Dia yang cakap tak ada gigi tak nak mengaji. Itu salah. Okey, cubalah walaupun mungkin banyak angin akan keluar. It's okay. Okay, ya Allah maha mengetahui. Betul, ya Allah. Alhamdulillah, Masya Allah. Baik, tahniah. Ustazah. Okay. Ada satu lagi pemanggil. Panggil. Okay, Masya Allah. Nanti saya minta izin nak jemput pemanggil nanti. Okay, Insya Allah. Puan Zarina Abdul Razak daripada Perak. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Berjaya anda, tahniah di atas kejayaan membolosi panggilan pemanggil. Betul. Telefon panas di pagi ini insyaAllah. InsyaAllah. Puan silakan Puan. Alhamdulillah. Okey. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. إن ربك هو يفصل بينهم. Puan, boleh jauhkan diri daripada kaca TV ataupun tutup dulu kaca TV buat seketika sebab ada pantulan bunyi. Kita baca dengan ayat 24 dulu Puan. Waja'alna. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ. Puan, kita nervous ke? Masya Allah. Sekali lagi. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ Allahu Akbar. Nak tengok diri tak nampak. Masya Allah. Tak apa-apa. Okay. Nak tengok ayat kat TV rasanya. Okey. Silakan Puan. Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi'amrina. Okey. A'immatan yahduna. Lama sabaru wa kanu bi ayatina yuqinu. Okey Puan. Ya saya. Terus? Satu lagi ayat. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawmal qiyamah.
Okey. يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Okey, masya Allah. Alhamdulillah, walaupun ada sedikit ujian tadi, tapi berjaya menghabiskan ayat pagi ni, tuan-puan. So sebelum, masya Allah, terima kasih daripada wakil Perak kita. Okey, kalau kita tengok tadi kan, tuan-puan, mungkin sebelum puan daripada wakil Perak tadi baca, kita tengok kan, mungkin dia tak faham konsep ayat baru nombor. Kalau mengaji ni ataupun ayat-ayat dalam Quran, dia kena ayat dulu baru dia nombor satu. Lepas tu ayat dulu, nombor dua, macam tu. Sebab dia bukan macam bahasa Melayu. Dia kena nombor satu, saya nak pergi sekolah, contoh ayat kan. Dia kena ayat dulu baru nombor, Masya Allah. Jadi pertama lah, kedua tadi kalau kita tengok, pada perasan tak? Tadi macam yang mati dia ada terlantun. Yahdu, Masya Allah. Dia tengah yahdu tu, dia kena mati betul-betul. Yahdu nabi amrina, yah. Kena jaga juga tu, takut ya, takut ha bulat tu, dia tukar dengan ha pedas pula, takut ya. Payah juga. So dia kena betul-betul Yahduna. Itu satulah. Dan last sekali nampak tadi pada huruf kha. Mungkin tak bunyi dia punya apa, kha tadi. Satu lagi dia macam nipis. Sepatutnya dia kena bunyi. Mana ayat dia? Yaumal qiyamati fima kanu fihi yakh. Kena ada bunyi, bunyi tu besar tau. Yakh. Tak, dia tak boleh yakh. Dia tu bunyi nipis, dia kena bunyi tebal. Yakh talifun. Tapi apa pun yang lain tu kan, dia tak bolehlah banyak-banyak sangat. Kena satu dua apa pun, insya-Allah mungkin wakil daripada Perak tadi, puan tadi mungkin boleh latih-latih lagi lah insya-Allah. Apa pun tahniah sebab berani dan berjaya tadi memolosi kita punya panggilan lah, masya-Allah. Alhamdulillah. Sebenarnya memang nervous tau. Nervous. Kadang-kadang bukannya baca macam tu pun bila seorang-seorang kan. Pun, ya, betul. Tapi kita faham. Tapi apa yang penting sekali ialah untuk kita memperbaiki bacaan kita. Ustazah, mungkin kita buat approach lain sikit. Okay. Lepas Ustazah tegur, kita dengar kembali bacaan. Perlu supaya betul-betul mereka pandai. Betul. Kan? Dapat betulkan part-part yang perlu dibetulkan. Di talian sekarang ni bersama dengan Puan Isah Musa daripada Tanah Merah, Kelantan, tak silap saya. Assalamualaikum, Puan. Assalamualaikum. Okay. Selamat pagi, Puan. Saya. Ceria. Ini pun peminat kita juga ni. Sama-sama. Masya Allah. Baik, silakan, Puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Ustazah. Sila, Masya Allah. Lama tak dengar Ustazah. Masya Allah, ada je. Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. وَهُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. Masya-Allah. Alhamdulillah. Okey, kalau Puan Esa jangan matikan dulu panggilan. Kalau nak try kan. Okey. Kalau kita banyak tadi, mungkin Puan Esa boleh ulang balik pada perkataan fi tu. Saya nak dengar dia punya kenipisan tu, masya-Allah. Kat mana ayat dia kalau kita tengok tadi, yaumal qiyamati fi ma kanu fi. Cuba ambil kat situ, boleh ke? Yaumal qiyamati fima kanu fi. Yes. Talifun. Comel. Masya Allah. Alhamdulillah.
Barakallahul azim. Ah, cantik. Kenapa maksudnya tadi mungkin dari segi bila sebut fi yang berbaris bawah ni, cerita baris bawah ni, mungkin terlalu ambil mudah. Dia jadi macam fi fi ma, dia kena fi ma betul-betul kena fi. Kalau moncong betul-betul mu, lu betul-betul kena moncong kan. Tapi kalau tengok tadi kan, dari segi dengung tadi cukup sebenarnya dua harakat okey je. Cuma nak cakap bacaan Puan Esah tadi dia tak tempoh dia. Bila tempoh dia baca contoh inna, kalau kita tengok ayat pertama waja'alna minhum a'immatai, dia lambat sikit. Cuma dari segi kiraan tu dia akan jadi a'immatai, lambat. Tapi cukup dua harakat okey je. Cuma nak cakap takut kadang-kadang ada orang kata macam lebih je. Dia lebih tu kena tengok juga tahap kelajuan macam mana orang tempoh tu baca lah. Yes, tempoh masing-masing. Kalau Puan Esah tadi tempohnya macam tu, jadi kira kiraan kadar dengung dia pun comel lah tadi macam tadi tu. Okay, mantap. Siap lagu dia tau. Sedap tau. Masya Allah. Alhamdulillah. Baik. Sekarang ni kita masih lagi berbaki. Saya kira berapa minit lagi untuk vlog ni. Masya tinggal Allah. Oh, kita kena berehat terlebih dahulu. Yes, boleh. Okay, insya Allah. Sebab kita pun ada seorang lagi pembaca di studio yang masih lagi kita nak dengarkan qari'ah kita seterusnya. Masya Allah. Yang dah praktis panjang semalam. Baik. Insya Allah para penonton, jangan lupa terus memanggil kami seperti yang saya kongsikan tadi di talian 03-227-60144. Satu lagi blok berbaki. Ya Allah, susah ni nak dapat ni. Ini nak cuti dua bulan ni. Sebab nak melahirkan baby. So cepat-cepat queue call kami. InsyaAllah kita akan bersama-sama dengan anda. Moga kita mantap tajwid dan mantap bacaan Al-Quran kita, insyaAllah. Sekembali kita nanti. Baik, alhamdulillah, selamat kembali anda bersama dengan kami dalam sesi mengaji. Masya-Allah, insya-Allah kita nak pergi ke qari'ah seterusnya dalam pertandingan antarabangsa. Masya-Allah. Insya-Allah seterusnya saya memanggil qari'ah terakhir pada malam ini, cik, pada pagi ini Puan Insya binti apa? Kardiman. Silakan Puan. Insya-Allah. Terima kasih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ أَإِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Kan dia walaupun peserta terakhir, nampak nervous tu masih ketara ya. Masya Allah. Selu je suaranya. Masya Allah. Okey. Apa pun tahniah Puan Ensyah. Masya Allah. Mungkin boleh ulang sikit pada perkataan kita nak tengok tadi. Waja'alna. Nak dengar pada lama. Mungkin tak nafas. Nak tengok keseragaman mic tu. Okey. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا. Okey, comel. Okey, dah tu cantiklah. Mungkin tadi okey habis kan. آيَاتِنَا يُوقِنُونَ. Okey, ayat yang ke-25 ni tak tahu perasan tak macam tertambah huruf. Dia kan jadi macam a'in tadi. Ha, risau dia. Dia kan kalau tertambah huruf ni kesalahan yang jelas terang-tantang nampak now. Ha, cuma dia kadang-kadang kita tak perasan, nampak macam dia tak perasan, kita yang perasan. Ha, kalau kita tak perasan, tapi ada orang tegur, so kita ulang baliklah. Ha, dia kata dosa ke? Dia dosa kalau tahu malaslah, biarlah. Ha, tak nak ulang. So mungkin boleh ulang sikit. Yes. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Kalau mati kan fihi yakhtalifun. Cuba. Fihi yakhtalifun.
yakhtalifun. Ah, comel. Kenapa tuan-puan? Dia macam tadilah. Ada tu bunyi yakh. Itu yang terlantun tadi kan. Ya, sebab dia huruf yang mati itulah. Biasa huruf yang mati yang tak berbaris ni cenderung untuk kita nak terlantun. Kan, tapi apa pun bacaan pada puan Ensyah tadi, okey, tunduk je kan. Bunyilah nervous. Sejuk tak tangan puan? Sejuk kan puan? Dah lah ekor kat sini sejuk. Tapi tak apa, Alhamdulillah. Moga Allah memberkati setiap baik perkataan yang kita baca. Amin, amin. Ya Allah. Ustazah, Masya Allah. Di talian daripada Kuching, Sarawak. Ya, oh jauh. Okey. Ahlan wa sahlan. Puan Nur Hayati. Puan Hayati Bujang. Assalamualaikum puan. Waalaikumsalam. Masya Allah. Bagaimana cuaca di Sarawak hari ini, Kuching? Alhamdulillah pada pagi ini. Insya Allah. Baik, ceria. Macam Puan Hayati juga. Masya Allah, ceria. Alhamdulillah. Silakan, Puan. Ya, cuba insya Allah. Silakan. A'udhu billahi minash shaytani wajim. بسم الله الرحمن الرحيم. Puan, minta puan tutup. Waja'alna minkum ayyaman yahduna ba'amina lama sabaru. وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فيما كانوا فيه يختلفون. صدق الله العظيم. Ni cuba je lah. MasyaAllah. Okey lah, percubaan sangat baik dah. MasyaAllah. Alhamdulillah. Tahniah. Ya Allah. Okey. Kalau tak matikan lagi panggilan, boleh ke cuba ulang pada perkataan bi'amrina. Ataupun ambil je balik pada perkataan awal tadi. Ayat awal tadi. MasyaAllah. Inna je. Boleh? Ni dekat apa tu? Waja'alna. Waja'alna. Okey. Waja'alna. Ayat pertama tu, yes. Waja'alna minhum ayyima yam'astaghfirullah. Waja'alna minhum ayyima yahdun. Okay, cukup. Waja'alna minhum ayyimatai. Cuba. وَجَعَلْنَا مِنْكُمْ أئِمَّةً يَهْدُونَ. Cuba. Wa immatayyahdun. Jangan waw, dia bukan waw. Masya Allah. Yahdun. Okey, Masya Allah. Alhamdulillah. Kalau kita nak tengok tadi, mungkin itulah nervous tadi. Dia banyaklah macam nak tertukar huruf. Macam mana? Kalau tak terperasan, tak apa. Cuma tadi ada dua patah perkataan tadi, macam bi'am pun nampak tadi tertukar baris. Kan? Bila tak perasan, kita ulang. Tak perasan, dimaafkan. Kan? Tapi kalau kita dah bantu untuk ulang balik, kita ulanglah sama-sama, insyaAllah. Kan? Sebab dia, kalau tertukar baris, tertukar huruf perkataan, dia boleh merubah makna, tuan-puan. Jangan macam-macam. Okay? Tapi apa pun untuk yang wakil menteri Sarawak, masyaAllah. Kan, bacaan yang saya kira cool. Kan, walaupun dia agak nervous tukar-tukar huruf tadi, tapi tak apalah, insyaAllah. Kan? Moga-moga boleh terus, orang kata latih lagi, insyaAllah boleh bacaan tu bertambah-tambah baiklah. Amin. Ya Allah. MasyaAllah. Alhamdulillah. Ustazah, macam satu kan lagi yang macam saya belajar dululah. Okay. Dalam
cabaran kita untuk nak memudahkan, bukanlah tips untuk memudahkan kita punya pronunciation ialah dalam bahasa Arab ni ataupun bahasa Quran ni, dia bunyi dia a i u je. Betul. Bukan e. Bukan e. Ya, tak ada tele-tele. Jenuhlah mulut kita pun kena. Itulah tu. Ya, betul. Sebab tu saya suka cakap kalau had baris depan betul-betul moncong. Dia tak jadi yang ke hidung ke tak. Kalau baris bawah betul-betul i, dia takkan jadi. Kalau serong-serong tu pada perkataan yang macam ni je, macam imalah. Apa bismillahirrahmanirrahim. Yang tu cukup. Satu je. Itu pun bukan memang kita, bukan buat sendiri ke apa, dia memang dah macam, macam gitu. Macam begitu. Yes. Okay. Ramai orang dia tak tahulah syok sendiri ke macam mana. Benda tu yang kita kena belajar tu lah. Masya-Allah. Ya, itu ada juga kiraat dia. Tapi itu cerita lain lah. Itu cerita lain. Baik, Ustazah, kita ada satu lagi pemanggil daripada Alok Stark Kedah. Okay. Assalamualaikum, Puan. Assalamualaikum. Puan Aisyah ke juga? Masya-Allah. Oh, okay. Ni Ustazah Aisyah dengan Puan Siti Aisyah. Masya-Allah. Silakan, Puan. Ya. Boleh baca dengan skrin tak? Boleh. Macam mana? Ha, boleh, boleh. Nak tengok skrin ke? Okey, boleh. Cuma puan jauh, matikan audio supaya tidak ada bunyi pantulan masuk ke kaca TV. Puan mute kan, tak ada bunyi. Okey. Okey, bersedia dah, Puan? Masya-Allah. Semangat sekali, insya-Allah. Audio tak. Okey, okay, silakan. Boleh, okay, boleh. Tak, boleh. Boleh, boleh, silakan, masya-Allah. Okey. Tak. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. dah tunggu. بسم الله الرحمن الرحيم بسم وجعلنا منهم أئمتين ليلين Puan, nak minta Puan tutup kaca TV. Tutup TV? TV boleh? Boleh, Puan. Sebab bunyi. Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Terus? وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ Okay, terus. إِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ Terus. Ulang boleh Boleh. Ataupun sambung kono. Boleh. Mana tu? Ulang balik boleh. Fima. Fima. Kiamat. Ulang boleh. Boleh. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fiya. Masya-Allah. Sadaqallahul azim. Okey. Okey, masya-Allah. Maksudnya. Okey, boleh ke kalau puan bantu saya untuk ulangkan inna rabbaka huwa yaf tapi sebut betul-betul keluar ikut mulut. Contoh. Inna rabbaka huwa yaf. Cuba. Masya-Allah. Jauh bunyi dia. Sekali lagi. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum. Okey, masya-Allah. Qiyamati fima kanu fi.
Telefon. Okey. Kalau perasan tadi perkataan inna rabb sampai huwa yafsilu dia macam bunyi ke hidung. Ha, kalau ikutkan kat situ yang ke hidung cuma inna aje sebab dia dengung. Yang lain tu kalau tuan-puan biasa tak takut kadang tak perasan sebab saya tengok bukan bacaan tadi tu dia bukan yang apa datang daripada orang yang mungkin ada masalah sengau daripada kecil ke apa yang mungkin ada isu sumbing dan sebagainya nampak okey. Cuma dekat situ dia tak boleh inna rabbaka jadi macam nak ke hidung. Dia kena betul-betul keluar. Inna rabbaka huwa yafsilu bay. Ah tu macam Kak Farah cakap tadi tu kalau betul had barang yang depan tu betul-betul kena moncong kan. Ha tu yang dengar tadi tu bila minta ulang nampaknya boleh tiru taranum tu. Taranum pula yang paling menang ni masya-Allah. Tapi apa pun bacaan tadi okey, baik alhamdulillah. Kan tahniah masya-Allah. Alhamdulillah selesai yang ni. Ha. Baik. Ustazah, masa okay. Kita pun dah selesai. Dah selesai, ya Allah. Kejap no, kan? Masanya. Kan? Tak sempat apa. Allah. Baik, jadi saya pasti ramai yang nak join kelas kita. Allah. Nak jadi macam tetamu kita di studio. Kita war-warkan kepada anda semua. InsyaAllah, tengok di Kaca TV. Kita akan kongsikan QR code. Scan saja QR code yang tertera di Kaca TV. InsyaAllah, ada tak kat situ QR code? Mesti tak perasan lah pula. Ada ke eh? Dia minta kat producer. Nanti kena keluarkan QR code supaya anda semua boleh mengikuti kami. Ha tu dia. Okay, kami di Telegram Assalamualaikum dan anda boleh dapatkan pelbagai info dan juga boleh kongsikan pelbagai idea yang menarik bersama dengan kami dan insyaAllah kalau nak join datang ke studio. Betul. Nak mengaji dengan kita kan. Kakak-kakak kita nak jumpa para asatizah di sini belajar secara langsung eksklusif. Anda boleh dapatkan apa kata permission ataupun penyertaan melalui Telegram Assalamualaikum insyaAllah. Jangan lupa hujung minggu, setiap minggu kita akan ada sahabat usrah dan geng ngaji kami insyaAllah. Alhamdulillah. Ingat follow di Telegram Assalamualaikum. Alhamdulillah. Jazakillah khair. MasyaAllah. Sama-sama. Ya Allah. Alhamdulillah. Semua jazakillah khair. Kafiran. InsyaAllah pada penonton semua pun yang call kita semua. MasyaAllah. Jazakillah khairan kafiran. Moga Allah memberkati anda dan kita semua insyaAllah. Baik para penonton, kita rehat seketika. Terus kami di Assalamualaikum. Amin.